wal imanil ijmali bil kutubi was suhufi as-samawiyyati as-sabiqati hadha ma'al ilmi bi annahu la yu'taddu bima dunal yaqini fil iman. Wa arsyadatil ayatu ila anna taqwa wa hiya al-khawfu min al-mukhalafati fima jima'ul khairi kulluh fiha jima'ul khairi kulluh fiha jima'ul khairi kullihi wa hiya wasiyatullahi ta'ala fil awwalina wal akhirin wa hiya khairu ma yastafiduhu al-insanu kama qala Abu Darda faman ittasafa bi asafil mu'minina al-madhkurati kana al-Qur'anu hudan lahu ay annahu imamuhu fi a'malihi wa ahwalihi wa la yahidu an nahjihi wa qad dhamina li nafsihi an-najata fi 'alamil akhirah was-sa'adata wat-tuma'ninata fid dunya wal musyaru ilaihi 'inda al-jumhuri wa humul mu'minun wahidun wa karrara al-isharata lil-i'lami bi annahu la budda min tahaqqukil wasfaini li tahaqqukil hukmi bi annahum 'ala hudan وأنهم هم المفلحون قال مجاهد في أول البقرة 4 آيات في نعت المؤمنين وآيتان في نعت الكافرين و13 آية في نعت الكافرين. نعم. Sila Puan Syarifah. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 50. Fikah kehidupan atau hukum-hukum. Ini adalah sifat-sifat kaum mukminin serta manhaj dan undang-undang mereka dalam kehidupan yang Islami. Iman yang menyeluruh dan sempurna terhadap segala perkara yang gaib seperti zat Allah SWT, malaikat dan akhirat yang diberitakan oleh Al-Quran. Iman tersebut diiringi dengan amal soleh, iaitu mendirikan solat fardu, berinfak di jalan Allah dalam jihad, membantu orang-orang fakir miskin dan melakukan sedekah sukarela, menunaikan nafkah yang wajib terhadap isteri, anak dan kaum kerabat. Iman kepada apa yang diturunkan Allah tidak terbagi-bagi. Jadi harus beriman secara mendetail kepada semua hal yang diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Quran dan beriman secara global kepada kitab-kitab dan suhuf samawi yang diturunkan sebelum Al-Quran. Perlu diingat bahawa dalam hal iman kadar yang tidak sampai pada tahap yakin tidak ada nilainya. Naam. Pada 5 ayat pertama daripada suratul Baqarah ini Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang ciri-ciri orang yang beriman dan juga manhajul hayah ataupun manhaj atau cara mereka hidup, cara hidup mereka. Jadi di dalam 5 ayat yang disebutkan sebelum ini Allah Subhanahu Wa Taala bukan hanya setakat menjelaskan tentang ciri-ciri orang yang beriman, tetapi juga menjelaskan tentang manhaj dalam kehidupan mereka. Di mana dalam 5 ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita tentang keseimbangan antara kehidupan hati kita, kehidupan rohani kita dan kehidupan jasad kita. Di mana berkenaan dengan kehidupan rohani dalam beberapa ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang iman, tentang ketakwaan kepada Allah, tentang hidayah. Itu semua adalah berkenaan dengan hati kita. Lalu kemudian ada infak. Infak ini adalah berkenaan dengan kehidupan sosial kita. Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita untuk seimbang di dalam kehidupan. Hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sama ada dengan salat. Demikian juga dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab dalam salat itu semua jenis ibadah yang terhubung terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala tercakup. Lalu kemudian di samping itu juga Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kita dan juga menuntun kita untuk memperbetulkan cara hidup kita dengan sesama manusia. Dengan mencipta ataupun menyuburkan sifat empati, kepedulian kepada sesama manusia yang diwujudkan dalam rupa al-infaqu fi sabilillah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu kan, menginfakkan sebahagian daripada Allah, apa yang Allah Subhanahu Wa Taala telah anugerahkan kepada kita. Ini menunjukkan bahwa Islam adalah agama yang sangat
dia ambil berat tentang kehidupan bermasyarakat. Kita dilarang untuk hidup nafsi-nafsi, hidup dengan keakuan kita. Jangan pula kita hidup seolah-olahnya dunia ini milik kita sendiri. Kita yang nak gembira, nak senang, orang lain tu terpulanglah masing-masing. Tak boleh macam itu. Islam mengajarkan kepada kita untuk peduli. Kepedulian kepada sesama orang Islam itu adalah tanda yang kita masih beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang hubung kait antara iman dan persaudaraan yang merupakan simbol kepada kepedulian kepada sesama. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara. Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa salah satu di antara tanda yang seseorang itu masih lagi beriman dengan keimanan yang sebenar ialah masih lagi ada sifat-sifat ukhuwah yang ada dalam jiwa dia. Dan sifat ukhuwah ini merupakan simbol kepada kepedulian sosial. Peduli kepada kehidupan orang lain. Tidak setakat memikirkan kesenangan diri sendiri. Tapi kita kena ada empati. Tengok jiran tetangga kita yang kelaparan, yang sakit, yang hidup susah. Itu adalah kewajiban kita untuk menolong mereka. Sebab itu adalah bagian daripada tuntutan dan juga tuntunan iman dan agama kita. Innamal mu'minuna ikhwah. Adapun seseorang yang tidak memiliki sifat peduli ataupun empati kepada orang lain, dia hidup dengan diri dia sendiri tanpa meraihkan keadaan orang, tanpa memberi bantuan kepada orang-orang yang memerlukan, maknanya dia telah terkeluar ataupun jauh daripada nilai-nilai iman yang sebenar. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara. Jadi, kalau sifat persaudaraan telah hilang daripada hati kita, apatah lagi telah tertukar ataupun digantikan dengan sifat dendam dan kebencian, na'udzubillahi min dzalik. Maknanya kita telah jauh daripada apa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, di dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang salah satu di antara kewajiban kita. Selain dia peduli kepada sesama, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita juga untuk mencipta perdamaian di antara sesama. Fa aslihu baina akhawaykum. Dan damaikanlah di antara dua sahabat ataupun saudara kamu yang bertikai. Dan ini adalah bagian daripada kewajiban kita. Perkataan fa aslihu baina akhawaykum menunjukkan bahwa Islam adalah agama yang menjunjung tinggi nilai-nilai perdamaian. Kita tidak dibenarkan membiarkan sahabat ataupun saudara kita kekal dalam pertikaian. Kita kena segera mengambil tindakan, mendamaikan antara dua atau lebih daripada kaum muslimin ataupun orang-orang yang beriman yang tengah berada dalam pertikaian. Jangan pula kita buat tak tahu. Lepas tu kita cakap, hidup dia lah, hidup aku. Oh, tak boleh. Bila mana ada orang yang suka cakap macam tu, maknanya iman dia dah ke laut dah. Na'udzubillahi min dzalik. Sebab Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk memperbetulkan dan menjaga hablum minallah kita dan hablum minan nas. Hubungan baik kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui ibadah dan ketaatan, dan juga hubungan baik kita dengan sesama makhluk dan seluruh alam semesta ini dengan khidmat dan juga penjagaan dan pemeliharaan. Oleh yang demikian, kalau kita tengok maqasidus syariah yang diajarkan oleh para ulama, yang dituliskan oleh para imam kita, di antaranya di dalam kitab Al-Muwafaqat, ada 5. Di antaranya adalah hifzun nafs, menjaga nyawa. Maknanya kita diwajibkan untuk memastikan yang nyawa orang lain tidak terganggu oleh diri kita. Apatah lagi na'udzubillahi min dzalik, menghilangkan
ataupun memudaratkan nyawa orang lain. Itu adalah dosa besar. Sebab satu di antara maqasidus syariah, tujuan di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan syariat agama Islam ini adalah hifzun nafs. Menjaga eksistensi kehidupan, nyawa. Orang yang suka mengancam, mengugut, ataupun menciptakan kemudaratan dan bahaya ke atas orang lain, maknanya dia telah mencoba untuk menggagalkan dan juga melanggar apa yang menjadi matlamat sebenar Allah Subhanahu wa taala menurunkan syariat Islam. Maqasidus syariah. Sebab itulah di dalam Al-Quran banyak kita jumpai ancaman-ancaman Allah Subhanahu wa taala ke atas orang-orang yang mengancam keselamatan dan juga nyawa orang lain. Di antaranya firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa katabna 'alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'aina bil-'aini wal anfa bil-anfi wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinni wal juruha qisas, faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lah." Ayat ini menjelaskan tentang ancaman Allah Subhanahu wa taala ke atas orang yang mengganggu orang lain. Sama ada nyawa dia, tubuh badan dia, kehormatan dia, dan lain sebagainya. Itulah maqasidus syariah yang pertama. Yang kedua adalah hifzuddin. Maqasidus syariah yang kedua adalah hifzuddin. Dan itu nampak di dalam 5 ayat daripada suratul Baqarah. Sangat indah dan cantik ya. Kalau kita meneliti ataupun mencermati 5 ayat tadi, mulai daripada zalikal kitab alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, sampailah kepada penghujung daripada ayat kelima, wa ulaika humul muflihun. Rupanya di dalam 5 ayat ini Allah Subhanahu wa taala bukan setakat menjelaskan dan juga menerangkan kepada kita tentang karakteristik ataupun ciri-ciri orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Di samping itu juga Allah Subhanahu wa taala bukan setakat mengajarkan dan menjelaskan kepada kita tentang kewajiban untuk hidup seimbang. Ada tawazun atau muwazanah antara hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan hubungan kita antara sesama makhluk, di antaranya manusia dan alam semesta. Tetapi rupanya di dalam 5 ayat pertama daripada suratul Baqarah ini Allah Subhanahu wa taala juga menjelaskan tentang prinsip-prinsip syariat yang wajib untuk kita jaga. Apa dia? Maqasidus syariah. Yang dipanggil dengan maqasidus syariah, di antaranya tadi saya telah sebutkan hifzun nafs, menjaga nyawa, menjaga kehidupan. Yang kedua adalah hifzuddin, menjaga agama melalui ibadah, melalui penegakan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala di muka bumi. Seterusnya hifzun nasl, menjaga keturunan, yang disimbolkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara umum di dalam firman-Nya, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Demikian juga ada hifzul irid, menjaga kehormatan, hifzul mal, menjaga harta benda. Dan salah satu di antara cara kita untuk menjaga harta benda kita agar tidak dicerobohi oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab adalah mengeluarkan apa yang menjadi kewajiban ke atas orang-orang yang memiliki harta benda. Mengeluarkan zakat. Jadi mengeluarkan zakat itu bukan setakat sebagai kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas setiap orang yang memiliki harta benda yang cukup haul dan nisab. Tetapi berzakat ataupun berinfak secara umum, ianya juga adalah usaha dan ikhtiar yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang kaya untuk menjaga harta mereka, agar tidak dicerobohi oleh orang-orang yang hasad, iri, dengki dengan alasan-alasan tertentu. Coba kita tengok orang yang pemurah, orang yang rajin berzakat, berinfak, bersedekah. Adakah orang yang berani kacau harta dia? Tak ada. Adakah orang berani kacau nyawa dia? Tak ada. Orang yang pemurah, orang yang dermawan akan dicintai oleh seluruh orang, seluruh manusia. Semua orang akan cinta kat dia. Orang yang akan jaga dia, Allah yang akan jaga dia melalui penjagaan yang dihantar oleh Allah melalui orang-orang sekitaran dia. Betul tak para jamaah sekalian?
Betul tak? Coba kita bandingkan orang kedekut, orang kaya yang kedekut sangat. Jiran tetangga dia mesti marah. Orang-orang fakir dan miskin akan menengadah tangan ke atas. Ya Allah, dia tak bagi kewajiban dia tak bagi hak saya, ya Allah. Zakat dia tak keluarkan, infak sedekah dia tak keluarkan. Tergamak dia nampak saya dalam keadaan susah, kelaparan, kehausan, kedinginan dan lain sebagainya. Dia pula pergi melancong ke sana kemari, makan sedap-sedap. Fakir miskin akan menjerit. Jeritan daripada fakir miskin ini akan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala, dan suatu masa nanti Allah Subhanahu wa taala akan menggerakkan kaki, tangan dan keinginan mereka untuk mencerobohi, untuk mengacau orang-orang yang kedekut. Dan itu banyak berlaku. Nauzubillah. Jadi di dalam berinfak fi sabilillah, termasuk di dalamnya zakat, itu adalah bagian daripada hifzul mal wa hifzun nafs. Cara yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang kaya untuk menjaga harta dia agar tidak dicerobohi oleh orang-orang yang memang menginginkan harta benda ataupun menginginkan hak mereka yang ada di dalam harta benda orang kaya. Kita kena ingat, fakir miskin, demikian juga asnafus samaniyah, 8 golongan yang layak untuk menerima zakat itu ada hak dalam harta orang-orang yang kaya raya. Dia orang ada hak. Allah menurunkan hak mereka melalui orang kaya. Maka sebagai kewajiban daripada orang-orang kaya yang dan berharta mengeluarkan zakat, tujuannya adalah untuk menunaikan kewajiban. Lalu kemudian di antara tujuan dia adalah untuk menjaga harta mereka agar tidak dicerobohi, dan juga untuk menjaga kehormatan mereka agar orang tak cakap kedekutnya, serakahnya, tomaknya, zakat pun tak nak keluarkan ke. Orang akan cakap macam itu. Itu akan menjatuhkan maruah dan kehormatan. Demikian juga orang yang kedekut, orang yang tak tunaikan zakat harta dia, orang yang nampak dia, orang yang jumpa dia, macam-macam dia fikir, akan menyebabkan orang lain berani untuk mengambil sebarang tindakan yang mungkin boleh memudaratkan ataupun mengancam nyawa dia. Dan seperti itulah yang banyak berlaku. Jadi dalam pensyariatan infak, sedekah dan zakat dalam 5 ayat pertama yang masuk dalam bahagian daripada 5 ayat pertama daripada suratul Baqarah, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita tentang maqasidus syariah yang wajib kita jaga, yang wajib kita pelihara, yang wajib kita lestarikan kalau dalam bahasa Indonesia. Masya Allah. Jadi kita baru faham rupanya 5 ayat pertama daripada suratul Baqarah bukan setakat mengajarkan kepada kita tentang sifat-sifat orang yang beriman sahaja, tapi juga mengajarkan kepada kita tentang manhajul hayah. Manhajul hayah, manhaj di dalam hidup, sama ada sebagai diri kita, individu kita sebagai insan, demikian juga kehidupan kita bersama makhluk yang lain, melalui wujudnya kepedulian, toleransi, apa dia sini panggil bertolak ansur dan lain sebagainya. Demikian juga tidak kedekut dan peduli antara sesama. Naam. Ayat-ayat ini menunjukkan bahawa takwa yang artinya takut melakukan pelanggaran adalah pangkal segala kebaikan. Takwalah yang diwaksiatkan Allah dengan umat manusia zaman lampau dan zaman kini. Takwa adalah perkara terbaik yang diperoleh seorang manusia sebagaimana dikatakan Sayyidina Abu Darda.
Siapa pun yang memiliki sifat-sifat kaum mukminin yang telah disebutkan, Al-Quran menjadi petunjuk baginya. Artinya Al-Quran menjadi imam pembimbingnya dalam semua amal dan tingkah lakunya. Dia tidak menyimpang dari jalur yang dijariskan Al-Quran. Dengan begitu, dia telah menjamin dirinya akan mendapatkan keselamatan di alam akhirat dan kebahagiaan serta ketenangan di dunia. Musyai ilahi, projek yang ditunjuk iaitu kaum mukminin. Menurut Jambur adalah satu isyarat kata tunjuk ulaika yang diulangi 2 kali untuk memberitahu bahawa harus terwujud kedua sifat itu agar terrealisasi putusan bahawa mereka itulah yang tetap mendapat petunjuk dari Allah dan bahawa mereka lah orang-orang yang beruntung. Mujahid berkata, di awal surah Al-Baqarah ada 4 ayat tentang sifat kaum mukminin, 2 ayat tentang sifat kaum kafir dan 13 ayat tentang sifat kaum munafik. Nah, jadi nanti kaum kafir itu sebut orang yang tidak beriman ya, sebab TikTok ini sensitif tak apa. Jadi macam ni. Ya TikTok macam itulah, kita sabar je lah. Kita menumpang, kita ikut je aturan dia orang. Jadi macam ni. Disebutkan pada ayat kedua kan, ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Apa dia? La raiba fi hudal lil muttaqin. Ya. Jadi tujuan daripada iman itu adalah takwa. Jangan berhenti sampai iman je, tapi kita kena tingkatkan menjadi takwa. Apa maksud daripada takwa? Kalau kita merujuk kepada kalam-kalam para ulama di dalam tafsir-tafsir mereka, secara bahasa takwa itu adalah hiyal wiqayah. Dari sudut bahasa takwa adalah al-wiqayah, pemeliharaan, penjagaan secara umum. Ketika mana kita pakai baju, maknanya kita telah bertakwa. Sebab dengan baju itu kita menjaga dan memelihara tubuh badan kita. Dari sudut bahasa lah. Sebab dari sudut bahasa takwa adalah al-wiqayah. Ketika mana kita duduk kat rumah, di mana rumah itu ada dinding, ada pintu, lalu kemudian kita terpelihara daripada panas dan juga sejuk, kemudaratan dan lain sebagainya, maknanya kita telah bertakwa dari sudut bahasa. Kita guna kasut selipar ataupun guna jaket ataupun kita guna payung di masa hujan dan lain sebagainya. Maknanya dari sudut bahasa kita dah bertakwa dah. Sebab takwa dari sudut bahasa adalah al-wiqayah, menjaga, memelihara, melindungi dan juga meraihkan. Itu makna daripada takwa. Adapun takwa dari sudut istilah seperti mana yang disebutkan oleh para ulama, di antaranya adalah Sayyidil Imam Jalaluddin Al-Mahalli dalam kitab Tafsir Jalalain, demikian juga ulama-ulama yang menunaikan seluruh apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan diri dari seluruh apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, zahir dan batin. Ketika mana kita seorang diri ataupun ketika mana kita berhimpun dengan orang ramai. Sebab itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, ittaqillaha haitsuma kunt. Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dimanapun kamu berada dan dalam keadaan apapun jua dan bersama siapapun jua. Itu maksud daripada ittaqillaha haitsuma kunt. Lalu kemudian takwa bukan hanya setakat kita fahami dari sudut bahasa dan istilah sahaja. Tetapi takwa juga memiliki makna-makna tertentu yang hadir dalam kehidupan kita dalam rupa sifat dan sikap. Jadi takwa itu bukan hanya setakat menjauhkan diri daripada apa yang dilarang oleh Allah dan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi takwa ianya juga adalah pembuktian atas beberapa sifat dan sikap yang disimbolkan atau disimbolikkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada perkataan, pada setiap huruf yang ada pada perkataan takwa. Kalau kita cermati, takwa itu kan terhimpun daripada 4 huruf. Ada huruf ta, ada huruf qaf, ada huruf waw dan ada huruf alif, walaupun yang nampak seolah-olahnya ya. Ya kan? Ya, takwa. Walaupun sebenarnya itu bukan huruf ya, tapi huruf alif maksurah nama dia. Tapi tak apa, kita ambil je makna ataupun simbol yang nampak, yaitu huruf ya.
Jadi orang yang sebenar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah seseorang ataupun orang-orang yang telah mampu mengimplementasikan ataupun mampu merealisasikan, mampu mewujudkan dan membuktikan dalam kehidupan dia tentang beberapa sifat dan sikap yang disimbolkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada setiap huruf yang ada pada perkataan takwa. Yang pertama adalah huruf ta. Huruf ta ini adalah simbol kepada 3 sifat dan 3 sikap. Ini syarat pertama daripada seseorang yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Jangan setakat cakap je. Tak semestinya orang yang meninggalkan seluruh apa yang dilarang oleh Allah dan melaksanakan seluruh apa yang diperintahkan oleh Allah dah bertakwa dengan sebenar-benar takwa dah. Tak semestinya juga. Karena ada pembuktian. Maka cara membuktikan takwa seseorang hamba adalah dengan melihat dan juga mencari tahu. Adakah beberapa sifat dan sikap yang disimbolkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada setiap huruf yang ada pada kata takwa itu wujud pada diri dia? Yang pertama adalah huruf ta. Huruf ta ini adalah simbol kepada 3 sifat dan 3 sikap. Sifat yang pertama adalah at-taubah. Huruf ta itu adalah simbol kepada at-taubah. Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang senantiasa bertaubat kepada Allah. Orang yang senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana dia telah terlanjur terjebak kepada dosa dan maksiat. Jadi orang yang bertakwa kepada Allah bukanlah orang yang suci tanpa dosa, tak ada. Tak menjadi syarat dia sebab kita manusia biasa. Yang suci dan juga bersih daripada sebarang dosa ataupun maksum hanyalah para nabi dan rasul sahaja. Adapun kita ini senantiasa melakukan dosa dan maksiat. Allah tidak menuntut kita untuk menjadi manusia-manusia yang hidup tanpa dosa dan maksiat. Tapi Allah menuntut kita untuk senantiasa membersihkan dan mensucikan diri dengan taubat. Walaupun selepas tu kita buat dosa pula. Sebab itulah baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Seluruh anak cucu keturunan baginda Nabi Adam akan senantiasa melakukan dosa, senantiasa kerap atau senantiasa melakukan dosa. Wa khairul khata'in at-tawwabun, dan sebaik-baik para pendosa adalah orang yang segera bertaubat kepada Allah. Dalam hadis yang lain baginda sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, at-taibu minadz-dzambi kamal la dzambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa dia seumpama seseorang yang tidak memiliki dosa walaupun dia senantiasa berdosa. Jadi tanda atau pembuktian pertama atas ketakwaan seseorang hamba adalah dia kena mampu senantiasa menghadirkan maqam taubat dalam diri dia. Mula-mula dia kena sempurnakan taubat dulu, sempurnakan maqam taubat. Nah, berkenaan dengan maqam taubat ini Sayyid Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala ada menyebutkan dalam kitab Ihya secara khas Kitabut Taubah. Kitab yang menjelaskan tentang taubat dan seluruh apa yang berhubung kait dengannya. Itu perlu kita baca, perlu kita fahami, perlu kita amalkan, dan perlu kita pastikan yang kita telah sampai kepada kesempurnaan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang bertaubat, orang yang bertakwa kepada Allah adalah orang yang senantiasa kekal dalam taubatnya. Itu yang pertama. Kalau seseorang tidak sempurna taubatnya, tidak akan pernah mampu untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. Takwa itu tak akan wujud dalam diri dia kalau dia tak menyempurnakan maqam taubat dia. Syarat pertama, dia kena sempurnakan maqam taubat dia dulu. Simbol daripada huruf ta pada kata takwa. Bila mana sifat taubat dia telah sempurna, maka kesempurnaan sifat taubat ini akan membawa kepada sifat yang kedua. Apa dia? Tawadhu', sifat rendah hati. Dalam bahasa Indonesia rendah hati, dalam bahasa Melayu pula rendah diri. Kalau dalam bahasa Indonesia rendah diri itu kurang keyakinan diri. Jadi ada perbezaan sedikit, tapi tak ada masalah pun, janji kita fahamkan. Jadi kena ada sifat tawadhu. Sifat tawadhu itu adalah sambungan daripada kesempurnaan sifat taubat, yang merupakan simbol kepada huruf pertama daripada perkataan takwa.
Kalau taubat dia kepada Allah tidak sempurna, maka mustahil dia memperoleh dan memiliki sifat tawadu. Sebab sifat tawadu itu adalah buah ataupun hasil daripada kesempurnaan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh tak para jamaah sekalian? Paham ke para jamaah TikTok? Bagi komen sikit agar tak nampak sunyi je apa dia pengajian kita. Boleh ya? Sempurnakan dulu taubat kita kepada Allah, barulah sifat tawadu itu akan muncul, akan hadir, akan bersemai dalam jiwa kita. Maka seseorang yang memiliki sifat tawadu yang merupakan hasil daripada penyempurnaan sifat taubat akan nampak dalam diri dia kemuliaan. Menerusi sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah." Siapa orang yang bersifat tawadu, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajatnya. Allah akan bagi dia haibah, karisma, wibawa dan lain sebagainya. Wa man takabbara lillah wada'ahu Allah. Dan sesiapa orang yang bersifat takabur kerana Allah, kepada Allah dan kepada seluruh makhluk, wada'ahu Allah. Allah akan menghinakan dia. Sebab itulah orang yang takabur, orang yang sombong, bongkar, takbur dan lain sebagainya, itu orang hina. Tak ada orang yang suka kat dia. Orang akan marah kat dia, orang akan benci kat dia, orang akan memusuhi dia dan lain sebagainya. Bila mana sifat tawadu ini telah sempurna dengan penyucian dan pembersihan hati disertai dengan memperbanyakkan ibadah kepada Allah, barulah kesempurnaan sifat tawadu ini akan membawa kepada permulaan daripada sifat ketiga daripada apa yang disimbolkan oleh perkataan huruf ta yang ada pada takwa. Apa dia? Tawakal kepada Allah. Nah, bila mana taubat dia telah sempurna, sifat tawadhu dia telah pun sempurna, maka barulah dia sebenar-benar mampu untuk senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. Itu baru tiga sifat yang disimbolkan oleh huruf ta. Bila mana ada sempurna tiga simbol huruf ni dalam tiga sifat yang disimbolkan oleh huruf ta pada perkataan takwa, maka barulah pergi kepada tiga sikap pula. Sikap ini tingkah laku. Kalau sifat itu adalah karakter yang melekat pada hati kan. Nanti akan nampak pada diri dia tu, pertama sikap ta'awun, suka menolong orang lain. Ringan tangan untuk menolong orang. Itu tanda yang seseorang itu telah menyempurnakan peringkat pertama daripada syarat kesempurnaan takwa kepada Allah. Ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan wattaqullah. Saling tolong menolonglah kalian dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah, dan janganlah kalian saling tolong menolong dalam permusuhan dan melakukan maksiat kepada Allah. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan ke atas orang-orang yang senantiasa suka menolong orang lain. Apa jaminan baginda sallallahu alaihi wasallam? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi 'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi. Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menolong dan membantu seorang hamba yang senantiasa menolong dan membantu saudaranya. Hakikatnya ketika mana kita membantu orang, menolong orang, berkhidmat kepada orang, sebenarnya hakikatnya kita tengah menolong diri kita sendiri, sebab Allah nanti akan bagi pertolongan. In tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Bila mana sifat sifat ta'awun ini telah nampak dan sempurna pada diri kita, dia akan membawa kepada bukan sifat sikap. Dia akan membawa kepada sikap yang kedua. Apa dia? At-tarahum. Huruf ta. At-tarahum. Nah, apa dia at-tarahum? Saling mengasihi. Dia mudah kesian kepada orang. Dia sayang kepada seluruh makhluk.
sayang kepada seluruh umat, sayang kepada bukan hanya setakat umat Islam saja, tapi sayang kepada seluruh makhluk. Bila mana sifat tarahum telah sempurna dalam diri dia, barulah dia akan pergi kepada sikap yang ketiga, yaitu at-tawazu'. At-tawazu', apa itu at-tawazu'? Mudah berbagi. Maknanya mudahlah dia bagi bantuan, berbagi harta dengan orang, sama ada dalam bentuk ataupun dalam rupa zakat, infak, sedekah, wakaf, hadiah dan sebagainya. Itulah 3 sifat dan 3 sikap yang disimbolkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada huruf ta, yang merupakan syarat kesempurnaan takwa kepada Allah. Paham tak para jamaah? At-tawazu', memakai huruf ain bukan qaf. At-tawazu', mudah berbagi, memberi. Paham ke para jamaah sekalian? Faham Ustaz? Yang lain faham? Faham Sidi. Okey, alhamdulillah. Okey. Bila mana 3 sifat dan 3 sikap yang disimbolkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada huruf ta pada perkataan takwa telah sempurna pada diri kita, nampak pada diri kita, sebati dengan jiwa kita, menyatu dengan diri kita, barulah kita boleh pergi kepada huruf yang kedua, taqa, huruf qaf. Huruf qaf ini merupakan simbol kepada yang pertama, sifat qanaah. Sifat qanaah. Dia senantiasa merasa cukup dengan apapun yang diberikan oleh Allah, tak pernah mencari sesuatu yang tak wujud. Yang senantiasa membuat hati dia bahagia adalah apa yang ditentukan dan juga dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas diri dia. Dia tak ada masa dah. Tak ada masa untuk, malah tak terfikir pun dia nak cari sesuatu yang bukan bagian daripada apa yang telah diberikan oleh Allah kepada dia. Tapi kalau kita masih mencari-cari lagi ke sana kemari, padahal di hadapan kita dah ada makanan, ada minuman, peti ais kita dah penuh dah. Tak cukup tempat lah pula tu. Tapi kita masih lagi mencari, maknanya kita belum lagi memiliki sifat qanaah. Dan bila mana sifat qanaah tak wujud pada diri kita, takkanlah sifat takwa itu wujud pada diri kita. Sifat takwa tak akan pernah wujud dalam diri kita. Itulah simbol pertama daripada huruf kedua pada perkataan takwa. Taqwa. Qanaah. Okey. Sifat yang kedua adalah qurbah. Qurbah. Orang yang bertakwa kepada Allah akan nampak pada qurbah dia. Apa maksud daripada qurbah? Qurbah itu adalah usaha dan ikhtiar untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah dengan ibadah melalui syariat. Dia tak bosan, dia tak jemu untuk senantiasa berdiri, solat, membaca Al-Quran, berinfak, bersedekah, melawat orang sakit, ya kan? Ataupun setakat tersenyum kepada sesama orang Islam. Itu semua adalah ibadah. Jadi semangat beribadah dia memang senantiasa nampak. Ya, qurbah. Qanaah dan qurbah. Dia tak ada masa nak melakukan perkara-perkara yang sia-sia. Tak ada masa, tak terfikir pun. Yang dia orang bertakwa ini senantiasa fikir macam mana agar ibadah saya, qurbah saya semakin meningkat dari masa ke semasa. Dia tak akan ada masa untuk memikirkan benda-benda yang tak berfaedah. Ini selari dengan apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Satu di antara tanda keelokan dan kesempurnaan Islam seseorang adalah bila mana dia telah mampu meninggalkan ataupun menjauhkan diri daripada segala apa yang sia-sia.
apa yang tak berfaedah. Itu tanda ketakwaan kepada Allah tuh. Itu adalah bagian daripada takwa. Tanda kemantapan dan kesempurnaan takwa seseorang kepada Allah. Tapi kalau sekiranya ada seseorang yang masih ada masa untuk melakukan perkara yang sia-sia, apatah lagi dosa, naudzubillahi min dzalik, maksiat, naudzubillahi min dzalik. Tak perlu pun dia cakap saya bertakwa kepada Allah, tipu je, tipu. Mana ada orang yang bertakwa kepada Allah membiarkan diri dia untuk terjebak kepada dosa. Jangankan kepada dosa, kepada perkara-perkara yang tak berfaedah, kepada perkara-perkara yang mubah, yang berlebihan pun dia takkan redha. Dia takkan biarkan diri dia terjebak kepada perkara-perkara macam itu. Paham ke para jamaah sekalian? Apatah lagi dosa. Paham tak para jamaah? Jadi tak payah pun kita mendakwa diri, perasaan seorang-seorang. Saya ini bertakwa kepada Allah. Tengoklah solat saya, tengoklah zakat. Semua itu tipu je. Tipu je. Kalau masih suka kepada maksiat, masih membiarkan diri kita tenggelam ataupun hanyut dalam kesia-siaan, mana yang tak ada takwa lah. Apa dia takwa itu tak sempurna lagi, tak payah nak belagak sangat. Kita ini banyak hidup dengan angan-angan dan juga dakwaan-dakwaan serta perasaan kita. Paham ke para jamaah sekalian? Jadi orang yang bertakwa kepada Allah syok sendiri, betul. Dia akan senantiasa terfikir macam mana saya tak ada masa nak fikir hal orang lain. Kita pula tak ada masa tak fikir hal orang lain. Tak ada masa tak fikir hal orang lain. Tak ada masa tak fikir. Dan tak ada masa nak fikir hal kita sendiri. Tapi kalau hal orang lain, Masya Allah, sampai tengah malam scroll lagi, cari maklumat, artis. Sia-sia aja ibadah kita. Kita sholat tahajud malam, bismillah, sampai nangis. Nangis. Esok mengata orang. Esok berburuk sangka. Esok mencaci orang. Ya Allah, sia-sia aja lah. Ya kan? Konon-konon menangis. Dalam sholat tahajud dia, Masya Allah, berdoa, ya Allah. Esok memfitnah, mencaci, memaki, merendahkan, berburuk sangka, mengata. Apa hal ni? Sia-sia aja lah. Sebab itulah kita dah berpuluh-puluh tahun menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, tapi tak ada peningkatan takwa langsung. Sebab apa? Kita yang beribadah, kita jugalah yang mengotori dan juga mencemari ibadah kita dengan apa? Dosa yang kita buat di siang hari. Na'udzubillah. Sebab itulah kita kena mengambil jalan tasawuf. Kita kena mengambil jalan kerohanian. Bersihkan hati itu, bersihkan, ya Allah. Jangan biarkan hati kita tercemari oleh kotoran-kotoran najis hati. Hasad, iri, dengki, sombong, ria, apalagi sum'ah, hubbul jah, hubbul riasa, dan lain sebagainya. Kena buang semua, kena buang. Kalau kita tak buang, kita tak bersihkan hati kita daripada penyakit-penyakit hati, sifat-sifat jahat itu, seluruh amal ibadah yang kita dah buat itu sia-sia aja semua. Semuanya terbakar, semuanya akan hilang, hancur, lebur. Menerusi sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab. Hati-hatilah kamu daripada sifat hasad. Sifat kebaikan yang ada dalam diri kita seperti mana api membakar dan menghabiskan, menghanguskan kayu bakar yang kering. Na'udzubillah. Itulah yang menjadi punca mengapa ibadah kita semakin bertambah, solat kita semakin bertambah, bacaan Quran kita pun semakin bertambah, tapi iman dan takwa kita tidak bertambah-tambah. Kita sendiri yang menghancurkan amal ibadah kita.
Solat kita lepas solat mengata, menghina, mencaci maki. Habislah semua amalan kita. Sia-sia aja. Buang-buang masa aja. Tapi kita kena buat juga. Na'udzubillahi min dzalik. Oleh yang demikian para jamaah sekalian, belajar tasawuf ini hukumnya fardu ain. Kita kena belajar juga. Nah, kalau kita tak belajar tasawuf memang habislah kita. Orang yang belajar tasawuf pun tak semestinya hati dia bersih dan suci, apatah lagi tak belajar tasawuf. Ya, manakala puncak daripada kebahagiaan hakiki seorang hamba di akhirat nanti adalah ketika mana dia datang menjumpai Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan membawa hati dia selamat, bersih dan suci sejahtera. Selamat dan bersih daripada penyakit-penyakit hati. Menerusi firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Hari di mana harta benda, sanak saudara, keluarga, semua tak berfaedah dah. Fala ansaba bainahum wa la yatasaalun dalam ayat yang lain. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali orang-orang yang kembali berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala membawa hati yang bersih, suci dan sejahtera. Kemudian barulah kita pergi kepada huruf yang ketiga, taqwa. Huruf waw itu adalah simbol kepada yang pertama, sifat wara'. Orang yang bertakwa kepada Allah adalah orang yang sebenar-benar bertakwa kepada Allah, mesti dia memiliki sifat wara' yang sempurna. Wow, sifat wara'. Apa maksud daripada sifat wara'? Sifat wara' itu adalah meninggalkan atau menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang hukum hakam dia masih samar. Menerusi sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Faman ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa irdi." Dan sesiapa orang yang telah meninggalkan perkara-perkara yang syubhat, maknanya dia telah menjaga dan memelihara agama dia dan kehormatan dia. Itulah orang yang wara'. Dan Sayyidul Imam Abul Qasim Sayyidut Ta'ifataini Al-Imamul Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu ta'ala di dalam salah satu di antara hikmah beliau yang terhimpun di dalam Risalatul Hikam, satu kitab hikam, kata beliau, wara'. Na'udzubillah, kita tak astagfirullah, tak ramai yang boleh buat. Wara' dari sudut ucapan itu jauh lebih berat dibandingkan wara' dari sudut pemakanan dan minuman. Kalau dari sudut makan dan minuman ini, alhamdulillah kita semua dah wara' dah ni. Alhamdulillah. Ya kan? Kita masuk je kedai runcit nak beli barang, kita tengok dulu bahan-bahan dia ni. Ada sini cop jakim ke atau jakim halal tu. Halal, alhamdulillah. Okey. Tengok, alhamdulillah. Wara' lah itu bagian daripada wara'. Tapi dari sudut apa? Dari sudut pemakanan dan minuman je. Tapi nak wara' dari sudut tutur kata kita memang ke laut. Betul tak para jamaah sekalian? Betul ke betul? Ada ke di antara kita yang boleh wara' dari sudut ucapan kita? Tak ada. Kalau kita tak sempurna lagi melazimkan diri dengan diam, banyak diam, tak boleh. Selagi mana kita banyak cakap, mesti kita akan senantiasa terdedah, terjerumus kepada dosa-dosa. Bukan setakat terjerumus kepada perkara-perkara, perkataan-perkataan yang syubhat, tak. Dosa, maksiat. Benarlah apa yang dikatakan oleh Sayyidul Imam Al-Junaid radhiyallahu ta'ala, wara' dari sudut ucapan dan perkataan itu payah nak sempurnakan. Tak ramai orang yang boleh buat.
Tapi warak dari sudut makanan, minuman, pakaian, persekitaran, alhamdulillah kita ada sifat warak itu Ka'bab tuh alhamdulillah kita warak. Ya kan? Kita berhati-hati nak beli barang, nak makan, nak minum, kita berhati-hati. Tapi kalau bercakap, Masya Allah, sembang, tak habis-habis. Semua benda kita nak bincangkan juga. Nah, apatah lagi orang yang suka lepak ke kedai kopi itu, ya tak habis lah. Tak ada sifat warok langsung dari sudut perkataan. Apatah lagi perempuan, mohon maaf, bukan perempuan para jamaah yang ada dalam pengajian TikTok nih, ini perempuan-perempuan yang ada kat kutub selatan dan kutub utara. Ataupun perempuan-perempuan yang ada dalam cerita-cerita kartun itulah. Nah, perempuan ini kalau dah jumpa dengan kawan dia, tak ngantuk, tak letih, tak lelah, memang kalau tak habis lagi, mohon maaf lah, bukan nak mengata ke apa, ini realiti yang berlaku. Tapi bukan perempuan-perempuan jamaah yang hadir dalam pengajian kita ini dalam cerita kartun lah tu. Kan para jamaah, betul tak? Oh, kalau dah jumpa, tahu tak? Rupanya tergamanya dia buat benda ni. Oh, rupanya. Mula dah. Tahu tak? Tuh dia. Masya Allah, dah kahwin apa dia? Dah kahwin lagi dia. Tuh, yang hari itu yang kita nak tengok, pergi tengok konsert dia tu. Gempak sangat tau. Tak habis-habis tu. Sampai subuh pun takkan habis tu. Sampai sakrat menjelang nazak pun takkan habis. Sebab itulah ujian utama bagi perempuan itu lisannya. Perempuan ini banyak duduk rumah aja, sama aja orang duduk rumah ke kerja office, sama aja. Selagi mana kita tidak sibukkan diri kita dengan beribadah kepada Allah, walaupun duduk rumah aja. Duduk rumah terkadang-kadang masa untuk melayan cerita-cerita mengarut, gosip-gosip, lagi banyak. Kan? Dah duduk rumah, tak ada yang kacau kita, buka telefon, tengoklah gosip-gosip tu. Tak akan ada orang yang kacau kita. Ini bukan tentang duduk rumah ke, duduk kuburan ke, duduk hutan ke, tak. Ini tentang mujahadah kita. Tentang mujahadah. Dimanapun kita berada, bila mana kita ada mujahadah, kita ada ilmu, kita ada takwa kepada Allah, tak kisah, tak kira dimanapun kita berada, kita akan senantiasa selamat. Kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah perlu ada tarbiyah dalam diri kita nih. Kita kena mencari guru mursyid untuk mentarbiyah dan mendidik kerohanian kita agar menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah, sehinggalah kita tidak mudah terjerumus dan juga hanyut oleh persekitaran dan juga keburukan-keburukan yang senantiasa meliputi kehidupan kita. Ini bukan tentang duduk rumah ke, duduk office ke, duduk ke bawah jembatan ke. Ini tentang takwa kita, tentang mujahadah kita. Malah terkadang-kadang di zaman kita sekarang ini, orang yang duduk rumah aja itu lebih berbahaya tau. Orang yang asyik duduk rumah aja seorang-seorang, itu lebih berbahaya. Boleh lebih merosak, boleh membawa kepada perkara-perkara yang negatif. Kecuali bila mana dia menyendiri, mengasingkan diri untuk beribadah setelah ilmu dia cukup. Kalau tak ada ilmu agama, semakin dia mengasingkan diri, dia akan semakin rosak. Semakin banyak peluang dan masa daripada syaitan, nafsu dan iblis, jin-jin kafir untuk merosakkan dia. Yang boleh mengasingkan diri untuk beribadah hanyalah para ulama, orang-orang yang cukup ilmu. Kita ini para juhala, orang-orang jahil,
jangan mengasingkan diri. Tidak dibenarkan mengasingkan diri. Kita kena bercampur, ya, menghadiri majlis-majlis ta'lim, majlis-majlis ilmu, barulah betul. Yang boleh mengasingkan diri, kena ingat baik-baik, orang-orang yang boleh mengasingkan diri hanyalah orang-orang yang cukup ilmu agama. Kalau tak cukup ilmu agama, tak boleh mengasingkan diri. Dia kena mencari ilmu. Boleh tak para jemaah sekalian? Panjangnya cerita kita tentang takwa ini. Lalu kemudian, ya, simbol kedua daripada huruf waw ini adalah waqar. Yang pertama tadi, ya, wara. Yang kedua waqar, waqarun. Apa itu waqar? Diliputi oleh kewibawaan. Bukan saja dia buat-buat, bukan dia buat-buat, tapi memang terpancar daripada ketakwaan dia kepada Allah. Dia ada wibawa. Itu tanda yang seorang itu bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dia memiliki kewibawaan, memiliki karisma. Orang tengok aja dia, orang akan Allah, sedar, insaf. Itu satu di antara tanda yang seseorang itu memiliki sifat waqar, yang terpancar daripada ketakwaan yang ada dalam diri. Itu adalah kesan daripada sifat waqar. Orang dengar aja nama dia disebut, Masya Allah, orang akan cakap, Masya Allah, beliau itu orang yang alim, orang yang soleh, orang yang bertakwa kepada Allah. Semua orang yang mendengar cerita tentang itu, dia akan terkesan. Lalu akan menyebabkan dia tersedar, menyebabkan dia insaf, menyebabkan dia mampu kembali ke pangkal jalan. Itu tanda yang seseorang itu telah sempurna takwanya. Seperti itulah ketika mana kita bercerita ataupun menyebut nama-nama para aulia, para wali kan. Kita dengar je orang cakap, sebut Sayyidul Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, semua orang akan mendoakan radhiyallahu taala anhu wa qaddasallahu sirrah. Kita teringat pula, Masya Allah, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sekian-sekian. Kita rasa hormat. Kita ada semangat untuk beribadah kepada Allah. Itu tanda yang seseorang itu adalah orang yang bertakwa. Wali min awliyaillah. Oke, yang terakhir adalah huruf ya. Walaupun sebenarnya itu bukan huruf ya. Taqwa, ianya adalah huruf alif maksurah nama dia. Tapi tak apalah, kita ambil je huruf yang nampak zahir itu. Walaupun sebenarnya bukan yang huruf ya, tapi huruf alif. Tapi kita ambil simbol huruf ya. Kalau nak ambil simbol huruf ya, maka simbol atau makna daripada huruf ya itu adalah al-yaqin. Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah seseorang yang keyakinannya 100% sempurna kepada Allah. Dia tak ragu pun, tak ada sedikit pun keraguan dalam dirinya. Kalau sekiranya ada orang yang mengugut dia, mengancam dia, awak ni tunggu siap lah, saya akan bunuh awak. Dia cakap, okey, saya tunggu. Dia tak takut pun, dia tak ragu pun atas pemeliharaan dan penjagaan Allah. Dia yakin dia ajar tu tak boleh ditangguhkan dan tak boleh diawalkan. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Itu tanda yang dia itu adalah seorang yang telah bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Semakin ramai orang yang mengugut dan mengancam dia semakin gembira. Nak ugut saya? Kata dia, ugutlah. Saya tunggu. Awak nak jumpa kat mana? Saya tunggu. Macam tu.